kita punya inner terbaru Siti Murni, iaitu koleksi Wafa. Okey, ini colour dusty grey. Okey, nampak tak inner ni? Kalau siapa-siapa yang ada masalah kalau selalu nak cari inner, inner selalu ketat kan? So, boleh cuba inner Siti Murni, insyaAllah inner dia tak kembang. Lepas apa lagi yang special dia, yang paling ramai customer suka ialah kalau basuh banyak kali, dia tak apa, dia tak mengembang dan tak rosak. So kalau awak jenis ada masalah kepala usaha ke, selalu pakai inner ketat ke, this one best. So dia ada ikatan kat sini, nampak? Ini kod colour dusty grey, nampak ikatan dia. Kemaskan, so kalau pakai memang sangat-sangat selesa. Dekat bahagian muka, dia terletak elok, sangat-sangat cantik. Nak tutup double chin boleh. Like this. Okay, so dapatkan sekarang Inner Siti Murni koleksi Wafa.